Oke, next kita pergi ke jetty Tanjung Balau. Ini dia. Kita pergi ke jetty. Panjang jetty ni dan cantik. Jom. Let's go. Ini dia. Kamu duduk-duduk. Enjoy the view. Memang panjang. Tu pergi situ naik Balau Peak. Balau Peak tadi pergi pantai sini. Naik atas tu ada Balau Peak, boleh hiking, simple hiking. Itu orang ambil kerang-kerang kat bawah. Memang crystal clear air sini Tanjung Balau. Ni ada speedboat. Tu ada laluan speedboat turun. Clear lalu. Mana om? Nyan lah. Museum. Museum ya, museum. Eh, buk clear. Snorkeling kah? Kami buat snorkeling. Ya. Dah jambatan. Saya lama kat sini tapi first time pergi JT Tanjung Balau. Dia letak JT panjang sebab bawah-bawah ini ada banyak batu lah. Jadi buat tak boleh lalu. Nanti kena batu. Tengok. Okay, memang angin dia. Kita boleh lalu juga. Tengok-tengok wharf formation dekat sana. Ada jambatan, dia pusing lah. Itu kat Tanjung Balau. Sini pun sebahagian daripada Tanjung Balau lah. Eh, puncak ni Balau Peak. Dan lompat-lompat. Ya, lebih gambar dengan hiasan. Angin memang kuat. Silau-silau. Silau. Ada orang mancing. Angin kuat. Angin kuat. Memang kuat. Ini dia. Kalau dia santai dekat sini. Kepala lepak sini. Bulat kah? Baiklah, baiklah video kena. Wah, tu dah. Hah? Kau bikin apa pun buat sen? Betul. Oh, dia aku, oh, aku lise. Dan kami pun okay ke? Aku lise. Tak nak. Eh, lepak ke tu je. Ah, ya lah. Aku, kita ke? Oh. Berukak ke? Kamil. Kan yang bewak lazing ke, Mai? Ha. Mula lokal tak? Ini bewak orang kan? Ini bewak yang lalik kan? Mati. So. Tu dia. Ini dia jambatan tanpa guli. Kita boleh tengok air laut
dari sini. Lama santai-santai, romantik-romantik. Angin laut. Sejuk. Open Lost Kingdom. Tema Lost Kingdom. Tutup pantai, tutup pantai. Bawa nak popular ke yang nak sunset. Gak batang air. Bawalah. Biru. Oh, warna. Okay. Title jam jeti Tanjung Balau. Kedai itu lalu buka. Desk kan ni, tidak apa. Bikin, betul ni bikin. No, nama eh? Balau Resort. Bayu Balau Resort. Bayu Balau Resort. Siapa mau stay di Bayu Balau Resort, boleh check in sini. Dekat saja. Tidak, oh, look stay. Wakil, awak kau nak lah gak? Ye? Gak ikan? Tak, mak. Terus bau je? Kerja? Alah gak? Alah lagi jika baik kat kabong kan. Simple mak. Ben air pak berjajar. Nak gaya-gaya pak. Okay.